Apa tu? Kalau umpamanya orang yang paling dekat kata ibu bapa kita, sebut kesalahan kita tu. Suami isteri, sebut. Isteri minta maaf. Lama lu dia minta abang, minta apa, aku kasar, aku biadab, aku durhaka, aku jemput satu-satu. Oh, ada tak isteri kita begitu? Ada. Ada tak isteri kita begitu? Bagus, kalau ada begitu bagus. Suami pun begitu. Anak-anaknya ikutan. Ini anak-anak minta maaf Pak, zahir dan batin. Ditunggu. Dua orang minta duit. Ampau. Kan lepas salam-salam, dapat bagi duit kan? Itu jadi budaya. Belajar anak supaya minta maaf, pandang mata mak ayah, pegang tangan, tutup betul sampai kita menunjukkan kesedihan, minta maaf sungguh-sungguh. Kalau abang tak ampunkan, dia tak lepas tangan tu, macam tu. Orang yang faham psikologi dia tengok air muka tahu sungguh-sungguh kita tidak maafkan ni. Kalau tak apalah, lupa-lupakan. Ya, kita tahu menyimpan lagi tu, menyimpan. Itu kena bersungguh-sungguh. Di psikologi begitu. Dalam Islam pun begitu. Kalau dah salah peluk lagi. Itu kan salah, ujung-ujung jari. Cium tangan, ujung tangan dia, tangan dia dicium. Salam bagi salam. Dah betul. Bukan tangan mak ayah dah cium, tangan dia tu. Ada pula bersalam, nak cium tangan betul. Okey, panjang pula di situ. Kerana jangan tak bertegur. Ni ada tu semua ni, jangan pun kenal. Bertegur. Tu kita lepas wirid, salam. Terutama lepas subuh dan lepas isyak. Lepas asar, sunat. Lepas maghrib tak, lepas subuh, lepas asar. Kau tak silap saya. Sudah. Salam lepas. Baik, taqabbalallahu minna wa minkum. Salam. Salam jangan ada ujung-ujung je, salam tengok muka. Salam tengok muka, tengok mata. Ni salam tu tempat lain begini. Oh itu jangan sakit hati tu. Salam tapi tengok muka tempat lain. Jangan salam lagi tu. Sombong, ciri-ciri orang sombong bersalam macam mana? Tak kenal dia tengok tempat lain. Yang dikenal Allah. Semua. Rasulullah tu paling dekat dengan orang yang miskin. Orang kaya-kaya malaun tu tak. Orang miskin, orang baik, dia lagi dia rapat. Dia salam dia lah, dia tengok lain yang penuh belat kasihan. Itu Rasulullah dan para sahabat tu diajarkan begitu. Okey tuan-tuan, la ihadata. Berkata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada pernah merasa jengkel sama sekali melainkan apabila dilanggar larangan Allah, lalu Allah akan turut sama merasa jengkel terhadap pelanggarnya. Apa makna jengkel bahasa Indonesia ni? Jengkel tu marah lah. Marah, bahasa kita marah, tekilan, bahasa hati, jengkel. Tak pernah. Ini Sayyidatina Aisyah, istrinya yang menceritakan Rasulullah itu tak pernah merasa tekilan, marah. Melainkan kalau seorang itu melanggar hukum Allah. Dia marah. Bila Allah marah, kita kena marah. Kan? Buat perkara yang haram, tinggalkan solat, didedahkan aurat, berzina, lain-lain larangan Allah. Ini benda-benda yang dilarang keras oleh Allah. Kita ni sebagai pemimpin, sebagai yang diamanahkan untuk menjaga, kena marah. Dia marah tu bukan marah saja, tegur. Sedarkan balik. Dan boleh dihukum. Orang yang melanggar hukum hakam Allah Ta'ala tadi. Tanda marahnya kita, Allah
marah. Kalau Allah marah, Allah turunkan bala, bencana, musibah. Apa yang berlaku ke atas manusia di dunia ini di segi kehancuran alam ni, fenomena alam ni, itu antara kemungkinan tanda Allah marah. Lain yang lain lagi, bukan sekadar dia menguji keimanan manusia, tapi juga untuk menunjukkan kemurkaan Allah. Itu sejarah berlaku dahulu, di mana Allah datangkan kemusnahan, kehancuran disebabkan satu kaum itu derhaka kepada Allah dan mendustakan para nabi mereka. Dulu zaman nabi-nabi dan rasul dahulu, kaum-kaum mereka bila buat dosa, tak payahlah banyak dosa, satu dosa pun datang kemurkaan Allah, habis satu kampung tu. Allah tenggelamkan dengan air, Allah musnahkan berbagai cara Allah nak hancurkan kaum tersebut. Itulah istimewanya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana istimewanya apa? Allah tangguhkan hukuman Allah kepada kita itu, walaupun Allah murka nanti. Tunggu dulu sampai ke peluang dulu. Yang Allah beri sekarang ni notis-notis, ingatan-ingatan kecil supaya mereka ni insaf bertaubat. Tak insaf juga, tak bertaubat juga, datanglah bala yang lebih besar lagi. Ada makna lah mengapa Allah tak tolong, mengapa Allah tak bantu, mengapa Allah biarkan. Kesalahan tu mungkin di kalangan mereka ini bukan semua. Kesalahan tu berat yang mengundang bala. Paling tidak Allah datang bala ke atas umat Islam di akhir zaman ni, bala yang tak henti-henti ni, hingga kita merasakan macam tidak ada amannya di dunia hari ini. Nak ke mana pun rasa tak aman. Kerana manusia sudah rosak akhlaknya. Belum rosaknya akidahnya tu, pegangannya, syariat, hukum-hukum Allah dilanggar, akhlak pun rosak. Datang keberkatan Allah berupa hilang keberkatan hidup. Allah tak turunkan rahmat, Allah turunkan azab. Sehingga antara kita ni bergaduh, mudah macam masa akhirnya jadilah satu manusia, siapa yang kuat memerintah, yang lemah diperintah. Siapa yang kuat ekonominya, siapa kuat politiknya, kuat pengaruhnya, kuat badannya, dia akan memerintah lah. Siapa yang lemah semua tu diperintah, dibuli, diperhina. Ini yang terjadi di dunia hari ini. Bentuk perpecahan inilah yang kata bala innahul bala'un mubin, bala yang nyata. Bukan bala mesti berpetir, beliung, banjir besar, gempa bumi, peperangan. Itu bala jugalah. Ini bala bentuk yang hati kita jadi tidak ada ketenangan. Allah angkat keberkatan, turun. Allah angkat keberkatan bumi dan langit, bukan turun dengan keberkatan, angkat, tarik balik keberkatan dari langit dan bumi tadi. Rahmat Allah tidak ada, akhirnya kita bercakaran, bergaduh. Ini berlaku tuan. Bunyi azan. Dan tuan-tuan, ini penting. Jangan soalan kecil-kecil yang tak bertegur. Rasulullah sendiri tak pernah berjasa jengkel dengan sudah, melainkan orang yang melanggar hukum-hukum Allah. Dalam sebuah hadis yang lain, habiskannya, tiada seorang yang menerima keampunan dari Allah melainkan dia bertambah mulia di sisinya. Dan sebuah hadis yang lain pula, tiada seorang menerima keampunan dari Allah Ta'ala melainkan dia bertambah mulia di sisinya. Apa maksudnya?
seorang tidak akan menerima keampunan dari Allah, melainkan dia bertambah mulia di sisinya setelah mana seorang itu menyadari dan menginsafi betapa hinanya dirinya, betapa ia merasakan dosa itu cukup membebankan hidupnya. Akhirnya dia bertaubat dari dosa, di sana kemuliaan Allah dia akan dapat. Itu. Yang ketujuh akan datang. Yang ketujuh, insya-Allah engkau berbuat baik kepada semua orang sekadar kemampuanmu. Itu. Ini akan datang. Jadi ada dua hak yang kita telah baca. Jadi apa yang kita ambil disimpulkan di sini ialah pertama tadi, kita jangan sesekali menghebah-hebahkan berita. Lebih lagi berita tu belum tentu sahih dan tidaknya. Terutama berita buruk. Berita baik pun berhati-hati. Bila dah pasti berita tu baik, boleh hebahkan. Dengan tujuan tak mengajar dia jadi sombong dan takbur atau riak. Jangan ada di situ dia. Puji dia jangan ada di hadapan majlis, dalam majlis. Adab kita. Puji di belakang. Ada yang golongan suka dipuji tengah majlis, angkat jack kata. Ada orang suka begitu. Bagi orang yang beriman, dia tak suka. Lagi tinggi imannya hingga berjiwa sufi, dia lebih baik dia dihina di halayak ramai daripada dipuji di halayak ramai. Yo, peliknya. Nanti bila di akhirat lagi hina, dikeji oleh Allah Ta'ala di halayak ramai seluruh manusia. Baiklah aku dihina di dunia, tak apalah, hinakanlah aku, caci makilah aku. Tapi asalnya hukumnya haram, tak boleh. Tapi ada orang menerimanya tu, okey lah. Taklah berlepak pergaduhan tu, dia terimalah, ya saya bersalah, hinalah saya, canang sana sini, tak apa, ini hukuman bagi saya. Nampak? Dia mendera diri dengan begitu. Ini jiwa label yang tinggi. Tinggi label ini. Kalau iman rumah tak mampu kita buat. Pelik kan itu orang mukmin tu. Orang mukmin sebelum itu yang disebut oleh Rasulullah SAW hadis sahih, ajaban amril mukmin, suatu situasi yang menghairankan. Inna amrahu kullu khair, segala urusannya semua khair, positif. Yang negatif bagi dia positif. Apa yang dia positif? Sangka baik. Tengok orang perangai buruk, dia sangka baik lagi. Dia ni jahil agama, dia ni ada masalah, dia ni tak kata rebel, terus bom, neraka, kau ahli neraka. Tak ada dia kata begitu. Ini tak guna punya orang, tak ada orang-orang saleh begitu. Kita cepat bom terus, tembak terus. Tak siasat. Apa sebab dia mencuri, apa sebab dia berzina, apa sebab dia dak banyak lagi. Terus bom. Bila ada bom sekali tak bersalah, terimalah padak. Itu kena berhati. Walaupun nampak buruk, berita buruk lah dia, tapi berhati-hati. Itu wajib tabayun dalam soal. Wallahu a'lam. Jadi yang kedua itu, jangan tak bertegur. Itu saja. Jumpa lagi insya-Allah di waktu yang sama pada minggu hadapan. Jika tak ada masalah, sambung lagi tentang hak seorang Muslim. Ini penting tuan-tuan. Sekian akhir kalam, aqul qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillah walhamdulillah wa syukrillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana 'allimna ma yanfa'una zidna 'ilma wa fahma. اللهم ألف بين قلوبنا للإيمان والحق بالإسلام كما علمت المؤمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم فقهنا في الدين علمنا التأويل. اللهم بارك لنا في شهر رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Alhamdulillahirabbil alamin.